Pertanian adalah perniagaan. Itu dia kemeriahan kami dapat bawakan kepada anda dalam Selamat Pagi Malaysia pada hari ini. Jualan Agro Madani di perkarangan Wisma Berita RTM. Jadi pagi-pagi ini ramai yang sudah pun keluar daripada pejabat, ambil rehat seketika untuk membeli buah-buahan. Ada jualan beras di belakang saya ini, ada apam balik, ada sayur, ada sata di sana, ada juga telur, keropok dan pelbagai lagi produk pertanian yang boleh didapati di Jualan Agro Madani, yang mana kami akan bawakan secara langsung kemeriahannya dan juga kita akan mendapatkan juga pendapat daripada peniaga berkaitan dengan Belanjawan 2024, terutamanya kepada peniaga-peniaga. Tetapi sebelum itu, saya nak serahkan juga siaran Selamat Pagi Malaysia ini kepada rakan saya yang berada di Konti Selangor FM, DJ Apis dan juga Jit sudah pun bersedia di Konti Selangor FM. Silakan Apis dan juga Jit.